Kita akan berlintas langsung ke KLIA bersama dengan Mohan Chinasamy yang telah pun bersiap-siap di sana untuk memberikan kita laporan terkini berkaitan dengan rakyat Malaysia yang sedang dibawa pulang ataupun telah pun dibawa pulang dari Wuhan, China. Kita bersama dengan Mohan. Silakan. Baik, terima kasih Terence. Saya masih lagi berada di Air Disaster Unit ADU di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA sejak jam 4 pagi tadi, dan di sinilah rakyat Malaysia ataupun penumpang daripada wilayah Wuhan telah dibawa daripada wilayah Wuhan dan dikonfirmasi serta saringan kesihatan setelah dilaksanakan. Dan untuk pengetahuan anda, kesemua 133 penumpang termasuk 107 yang dibawa pulang, 12 kru, 8 petugas misi dan 6 pegawai dari Kedutaan Besar Malaysia di Beijing, China telah pun melalui tapisan kesihatan di bangunan sebelah saya ini sebentar tadi. Dan merujuk pada maklumat yang dikeluarkan oleh pihak NADMA dan juga Kementerian Kesihatan, pesawat khas tersebut telah mendarat di KLIA pada sekitar jam 5.57 minit pagi tadi. Dan pesawat khas untuk bawa misi membawa pulang rakyat Malaysia di Wuhan berikutan penularan novel coronavirus 2019, dan mereka telah selamat mendarat di Wuhan, China malam semalam. Dan berdasarkan maklumat daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, pesawat AirAsia AK-8264 itu mendarat di lapangan terbang antarabangsa Wuhan Tianhe kira-kira jam 9.10 minit malam waktu Malaysia. Dan petang semalam pesawat itu telah berlepas kira-kira jam 3.50 minit petang dari KLIA 2 ke Wuhan. Dan pesawat tersebut juga turut membawa 500,000 pasangan sarung tangan kertas sebagai sumbangan kepada kerajaan China dalam operasi membenteras penularan virus corona di negara tersebut. Dan seperti mana anda dapat lihat di belakang saya ketika ini, terdapat 5 buah bas yang akan membawa penumpang daripada pesawat yang baru tiba daripada Wuhan, China, di mana mereka telah pun selesai menjalani saringan kesihatan, dan mereka akan dibawa menaiki bas ni dan akan dihantar ke pusat pemantauan yang kita tidak ketahui di mana, dan mereka akan diletakkan di bawah proses pemantauan selama 14 hari. Dan sekiranya mereka mengidapi simptom-simptom ataupun mempunyai gejala daripada wabak coronavirus tersebut, mereka akan serta-merta dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk proses pemeriksaan yang selanjutnya. Dan kami pihak media telah pun berada di sini sejak jam 4 pagi, dan kami juga telah bersama dengan pasukan bomba penyelamat, pasukan perubatan dan juga polis raja Malaysia untuk sama-sama melihat sendiri bagaimana proses membawa pulang atau misi membawa pulang rakyat Malaysia telah dilaksanakan. Dan boleh dikatakan dia telah dilaksanakan dengan begitu jayanya, dengan mengikuti SOP atau prosedur of tata cara yang telah dilaksanakan, iaitu mengikut dari aspek kesihatan. Dan kami juga tidak dibenarkan untuk mendekati penumpang-penumpang. Kami diminta untuk berada sejarak 100 meter di antara mereka. Dan selain itu, anda boleh lihat juga di belakang saya 5 buah bas ini yang berbaju merah itu, merekalah sukarelawan-sukarelawan yang kira telah berjasa kepada negara, mereka yang terlibat dalam membawa pulang rakyat Malaysia di wilayah Wuhan, China. Dan itu merupakan antara laporan saya pada hari ini, dan kita terus bersama dengan Terence di studio. Selamat pagi, Malaysia. Terima kasih, Mohan. Itu berita yang baik untuk 133 penumpang yang telah pun dibawa pulang ke tanah air.